Cuba geng korang tengok. Ini adalah ular ripung pandak-pandak perut gentong-gentong. Ular ni jarang kita dapat. Ular ripung ni saya bawa daripada menua, daripada kampung saya, iaitu Bumi Kenyalang di Sarawak. Tengok. Ini mentua saya dapat ni. Tengok. Dia punya kulit berlainan daripada ular sawa. Okey, saya nak bakar menggunakan api. Yang ni saya sudah potong kecil-kecil. Tengok kan, isinya pun cantik, kuning-kuning macam buah ubi. Bahan-bahan yang saya gunakan seperti ini: serai, bawang merah, bawang putih, cili padi. Tapi saya menggunakan serbuk kunyit nanti. Okey guys, nampak isi dia saya campur dengan lemak dia. Okey, lemak yang ni saya gunakan untuk minyak dia. Tengok lemak dia ni bagus, ke tahu tak? Okey, bahan-bahan yang kita sudah sediakan. Okey, panas. Kuali pun sudah panas. Masukkan bahan-bahannya. Pasti ni bau harum. Kita kacau-kacau dia kan. Okey, bahan kita pun sudah bau harum. Jadi kita masukkan isinya ke dalam kuali. Satu besen tu. Ini memang padulah. Memang sedap. Memang marvelous. Jarang saya makan ular ni. Selalu ular sawa. Nampak kita sudah bagi air untuk mendapatkan kuahnya. Isi macam isi ayam. Bau pun macam bau ayam yang kita masak. Okey, kita tutup. Nampak sudah melidih, berasap berapi. Yang ni saya sudah campur dengan serbuk kunyit, kicap kan. Okey, sepintas. Lalu buah maram, iaitu asam payah, bawa daripada kampung. Yang ini buah nanas, bawa daripada kampung. Ini saya punya kawan, kau tahu tak? Dia ni memang hari-hari datang rumah saya. Best friend Jimmy Palekat. Saya balik daripada Sarawak, dia ajak makan bersama ikan masin empirang. Okey, saya nak rasa kejap. Dah lembut ke belum? Masih panas lagi. Padu. Isinya pun empuk juga. Lembut. Sedap dimakan. Ini Jimmy punya ikan empirang. Ikan empirang ni jarang dapat di Melaya. Di Sarawak saja yang ada. Okey, ular ripung kita pun sudah siap. Marilah kita sama-sama makan dengan nasi merah, nasi bario. Bawa daripada menua juga ni. Ikan masin empirang Jimmy pun ada. Buah dabai daripada menua Kenawit pun ada. Saya bawa. Jimmy pun makan selera. Okey, aram makai.